بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para penonton yang dihormati sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita secara live secara maya. Mudah-mudahan dengan pertambahan ilmu membuat akidah kita, ibadah kita dan akhlak kita menjadi baik dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah segala bentuk pembahasan yang berkaitan dengan agama ustaz berusaha untuk membawa rujukannya dari al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Sebab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam memberi jaminan sebagaimana tertera di dalam kitab Al-Muwatta Imam Malik Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada Al-Quran wa sunnati Aku tinggalkan untuk kamu wahai umat dua perkara Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya iaitu Quran dan sunnahku kita yakin dengan berpandukan Quran, kalamullah dan sunnah Nabi, kalamur Rasul, kita tidak akan sesat di dunia dan kita akan bahagia dengan taufik Allah di akhirat nanti. Walaupun pada asalnya topik kita pada hari ini Khamis adalah tafsir dari surat Ar-Ra'd. Tetapi di atas permintaan ramai orang supaya Ustaz robah kepada topik baru iaitu kelebihan bulan Ramadhan. Ustaz sambut dengan baik harapan ini sebab hari ini adalah hari terakhir dari bulan Syakban. Esok hari Jumaat kita akan memulai biiznillah puasa Ramadan. Dan ingat, Islam adalah agama ilmu. Bukan agama ikut-ikutan. Ilmu yang paling utama untuk kita ketahui untuk kesempurnaan agama kita adalah kalamullah dan kalamur rasul. Oleh sebab itu, kata para ulama ada satu hadis yang dipertujui oleh semua cara untuk menyambut bulan Ramadan semua umat Islam perlu tahu hadis ini yaitu satu pidato ringkas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila menjelang Ramadan Hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan An-Nasai dari Abu Hurairah. Apa kata Nabi? Setiap akan masuk Ramadan, Qad ja'akum syahrul Ramadan, syahrun mubarak. Katab alaikum siyamah. Fihi tuftahu abwabul jannah atau Abu Abul Jinan. Wa tughlaku fihi Abu, Abu Jahim. Wa tughallu fihi syayatin. Fihi laylatun khairun min alfi syahr. Man hurima khairaha faqad hurim. Hadis sahih dari Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan imam an-nasai. Kata sebahagian ulama memberi komen terhadap hadis tersebut. Hadal hadis aslun fi tahniatin nas ba'dhum ba'doh bi syahr Ramadan. Hadis inilah yang menjadi asal yang menjadi dasar yang menjadi sumber hadis inilah asal usul ucapan tahniah dan selamat antara muslim dengan muslim yang lain. Jadi kedudukan hadis ini sangat bagus untuk kita sebut-sebutkan sebelum memasuki bulan Ramadan sebagaimana amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah sekarang Ikuti terjemahannya dulu. Ingat hadirin dan hadirat terjemah Al-Quran atau Al-Hadis ada dua jenis. Ada terjemah harfiah, literal translation. Atau direct translation, itu pertama. Yang kedua, terjemah maknawiah. Terjemah harfiah iaitu terjemahan secara direct. Yang kedua terjemah maknawiyah. Iaitu terjemah Al-Quran atau hadis dengan menghimpun unsur-unsur akidah, fiqah, sirah dan lain-lain. Itu namanya terjemah maknawiyah yang untuk tafsir dipanggil maaf, yang untuk Al-Quran dipanggil tafsir dan untuk hadis Nabi dipanggil syarah. Dan kata ulama tafsir, kesimpulan hukum dari Al-Quran atau Al-Hadith tidak boleh diambil melalui terjemah harfiah. Belajar harfiah boleh, tapi mengambil istimbat atau kesimpulan hukum dari ayat-ayat Quran atau hadis Nabi tak boleh melalui terjemah harfiah. Mesti melalui terjemah ma'nawiah yang dipanggil dengan tafsir untuk Quran atau hadis atau syarah untuk hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz terjemahkan dulu terjemah harfiah pidato singkat yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Qad ja'akum syahrul ramadan, syahrul mubarak. Kamu saat ini sudah berada di ambang pintu bulan Ramadan, bulan yang penuh berkat. Ini sangat sesuai kita sebut hari ini. Hari ini hari Khamis, Esok hari Jumaat satu Ramadhan. Kadijah akum syahrul Ramadhan syahrul mubarak. Sesungguhnya telah datang kepadamu bulan Ramadhan bulan yang penuh berkat. Kata Allah wa alaikum siyama. Allah telah wajibkan ke atas kamu berpuasa di dalamnya. Ada riwayat lain menyebut iftaradallahu alaikum siyama. Allah fardukan ke atas kamu berpuasa dalam bulan Ramadhan tersebut. Fihi tuftahu abwa bul jinan. Di dalam bulan tersebut dibuka semua pintu-pintu syurga. Semua pintu syurga dibuka dalam bulan Ramadhan. Watu gelaku fihi abwa bul jahim. Semua pintu neraka jahim ditutup. Watu gelu fihi asyayatin diikat dan dibelenggu semua syaitan. Fihi laylatun khairum min alfi syahr. Di dalam bulan tersebut ada satu malam yang nilainya lebih baik daripada seribu bulan. Kemudian pidato singkat tersebut yang menyebut tentang kelebihan dan keistimewaan bulan Ramadhan ditutup oleh Nabi dengan satu amaran. Man hurima khairaha faqad hurim. Siapa yang diharamkan, siapa yang tidak mendapat taufik mendapati kelebihan Ramadan, maka sungguh dia orang yang celaka. Sungguh dia orang yang sangat-sangat rugi. Man hurima khairaha, siapa yang diharamkan oleh Allah, siapa yang terhalang dari mendapat kelebihan bulan tersebut, sungguh dia orang yang sangat merugi. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad dan Imam An-Nasai dari Abu Hurairah. Nah sekarang mari kita lihat terjemah maknawiyah atau dengan bahasa lain syarah al-hadis. Qad ja'akum syahrur ramadan, syahrun mubarak. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa bulan Ramadhan adalah bulan yang diberkati. Apa makna diberkati? Menurut bahasa, kata ulama bahasa, al-barakah, keberkatan, diambil dari perkataan al-birkah. Al-birkah maknanya kolam. al barakah diambil perkataan al birkah al barakah asalnya al birkah al birkah maknanya kolam bila ditanya mengapa asal usul al barakah daripada al birkah yang maknanya kolam apa kaitannya kolam dengan keberkatan hidup para ulama mengurainya Karena makna al-barakah atau keberkatan sangat erat hubungannya dengan sifat-sifat kolam. Sifat-sifat kolam ada dua. Pertama, kasura ma'uhu, banyak airnya. Dan yang kedua, sabata ma'uhu, tetap airnya. Kalau tidak ada ciri-ciri tersebut, banyak airnya dan tetap airnya dia bukan dinamakan kolam. Kalau umpamanya hujan lebat, hujan begitu lebat, lalu kita dapati ada lopak-lopak, ada air juga. Tapi airnya sedikit, itu bukan namanya kolam. Kita mandi pagi tadi, Dalam bilik air kita ada bak atau kolah. Mengapa dinamakan kolah H belakangnya? Kerana air yang tertampung itu sedikit. Tetapi bila air itu banyak namanya kolam. Nah, apa kaitannya? Antar barakah dengan banyak airnya dengan kolam, karena apabila seseorang telah mendapat keberkatan dalam hidupnya, dia layak mendapat ganjaran pahala yang banyak sebanyak banyaknya. Sebabnya bulan Ramadhan dipanggil bulan al-barakah, karena amalan-amalan yang kita lakukan, amal-amal kebaikan, salat, puasa. zakat, membaca Quran, berzikir, memberi makan orang lain dalam bulan puasa, sedekah nilainya berganda-ganda walaupun amalan yang sama itu dilakukan di luar Ramadan. Tapi nilainya di sisi Allah tak sama. Jadi dari surut itu, Ramadhan dipanggil bulan yang penuh berkat. Barakah diambil dari birkah. Birkah membawa makna banyak. Banyak airnya. Kolam dinamakan kolam karena banyak airnya. Yang kedua, ciri-ciri kolam. Sabata ma'uhu. Ma'uhu sabitun. Sabit maknanya tetap. Airnya tetap. Oleh sebab itu, sungai yang airnya mengalir tidak ada nama makan kolam, namanya sungai. Walaupun airnya sama-sama banyak, barangkali. Tapi airnya mengalir, lautan. Airnya mengalir. Jadi albirkah yang artinya kolam membawa ciri-ciri selain banyak airnya, juga yang kedua tetap airnya. Ini memberi makna apabila seseorang telah beramal dalam bulan Ramadhan. Ganjaran yang dia akan perolehi tetap tidak akan dikurangi oleh Allah Azza wa Jalla. Tetap tidak dikurangi oleh Allah Azza wa Jalla. Disebabnya seorang sahabat yang bernama Sofian bin Uyainah berkata. Sofian bin Uyainah sahabat Nabi yang berkata. Kalau nanti dia akhirat. Ada orang yang banyak melakukan dosa kepada orang lain. Salah-salah dia nanti akan jadi orang yang muflis, bankrupsi, papa kedana. Sebab di dunia dulu dia banyak dosa kepada orang lain yang dia tidak minta maaf sebelum dia mati. Amal-amal baiknya akan diambil salatnya, zikirnya, bacaan Qurannya, hajinya, umrah. Allah akan bagikan Allah yang maha adil dalam mahkamah ilahi. Sebab orang-orang yang dianiaya, yang pernah dianiaya, dizalimi, diumpat, dikeji, difitnah. Akan klaim nanti di mahkamah ilahi. Itu sebabnya seorang sahabat pernah bertanya atau ditanya oleh Rasul. Rasul bertanya kepada sahabat, Atadruna haqiqatal muflis Tahukah kamu sekalian, wahai para sahabat, siapakah muflis yang hakiki? Siapakah bankrapsi yang sebenarnya? Siapakah orang yang paling atau orang yang papa kedana yang sebenar-benarnya? Sahabat cuba menjawab, Al-muflisufina, Man laisa malun wala dirhamun. Muflis di kalangan kami, Rasulullah, orang yang tidak ada dirham dan tidak ada dinar. Maknanya orang yang tidak ada duit. Jawab Nabi, tidak. Bukan itu makna muflis yang sebenar. Muflis yang sebenar ialah orang yang meninggal dunia. Membawa pahala yang sangat banyak. Ketika dia mati, di akhirat nanti di mahkamah ilahi akan banyak orang-orang yang menunggu untuk klaim daripadanya, karena dia suka dulu di dunia suka menganiaya orang lain. Allah Subhanahu Wa Taala ketika mengadili mereka Allah yang maha adil akan ambil kebaikan kebaikan orang tersebut dibagi kepada orang yang dia aniaya, karena dulu di dunia dia tidak minta maaf. Akhirnya diambil, diambil sampai habis. Sedangkan yang menunggu masih banyak lagi. Lalu Allah yang maha adil. Ambil dosa orang-orang yang dia aniaya itu. Ditransfer ke atasnya. Dia yang akhirnya layak masuk syurga. Akhirnya dihumban ke dalam api neraka. Ini muflis yang hakiki. Itu sebabnya sebelum kita meninggal dunia. Minta maaf kepada Allah minta maaf juga kepada sesama manusia. Sebab Allah bila diminta maaf boleh direct memberi keampunan pada kita. Tetapi tobat kepada dosa terhadap sesama manusia ada tambahan satu lagi. Sama ada mengembalikan miliknya atau minta maaf kepadanya. Kembali kepada komen Sofian bin Uyainah. Kalau amalan-amalan tadi diambil, hanya puasa saja tidak akan diambil. Itu maksudnya al-birkah, iaitu tetap. Amal tersebut tetap miliknya. Allah tidak akan bagi kepada orang lain. Ini kata-kata Sofian bin Uyayna. Bukan kata-kata Rasul. Bagus juga untuk kita jadikan sebagai panduan. Menunjukkan bahawa betapa hebatnya amalan manusia dalam bulan Ramadhan, terutama ibadah puasa. Itu sebabnya ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ditanya oleh para sahabat, Dunlana, ya Rasulullah, tolong tunjukkan kami bagaimana cara untuk mendapatkan atau untuk masuk syurga. Kata Nabi, Fa'alaikum bishyam hendaklah kamu berpuasa. Sahabat bertanya lagi, Semua mazah, Kemudian apalagi amalan Ya Rasulullah, Nabi ulang sampai tiga kali. Hendaklah kamu berpuasa, hendaklah kamu berpuasa, hendaklah kamu berpuasa. Menunjukkan puasa Ramadan adalah puasa yang sangat istimewa. Okey, ini sekedar penjelasan tentang makna Al-Barakah. Mengapa Ramadan dipanggil bulan Barakah? Tapi rasanya tidak sempurna kalau kita tidak jelaskan. Al-barakah itu milik siapa Pak Ustaz? Al-barakah itu datangnya dari mana? Jawabannya, menurut ilmu akidah, Al-barakah adalah milik Allah, bukan milik manusia. Ini kita boleh perhatikan pada doa tashahud atau tahiyat kita. At-tahiyyatul mubarakatu salawatu at-tayyibatu lillah. At-tahiyyat, segala penghormatan. Al-mubarakat, segala keberkatan. As-salawat, segala kesejahteraan, keselamatan. At-tayyibat, segala kebaikan. Lillah, hanya milik Allah. Jadi berdasarkan bacaan kita yang diajar oleh Nabi dalam tahiyat, al-mubarakat lillah, segala bentuk keberkatan adalah milik Allah. Segala keberkatan adalah milik Allah. Bila ditanya macam mana kita ingin mendapat keberkatan dari Allah, ustaz? Senang saja. Karena keberkatan milik Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akan turunkan ke permukaan bumi. Di tempat mana, dalam kitab mana, pada hari apa, pada bulan apa, pada malam apa, kepada insan yang bernama siapa, Cuma penurunan keberkatan dari sisi Allah Menyangkut perkara gaib Menyangkut perkara gaib Dan menurut akidah kita Segala perkara gaib kita tak tahu Yang tahu hanya Allah Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita pernah bagi Kita pernah bagi Gaib terbagi dua ada raib hakiki dan raib idhafi. Raib hakiki maknanya raib yang sebenar-benar raib. Tidak ada yang tahu kecuali Allah. Umpamanya bila kiamat akan terjadi. Raib idhafi, raib tambahan. Nabi boleh tahu beberapa perkara raib. Karena diberitahu oleh Allah melalui wahyu. Seperti Nabi pernah sebut tanda-tanda dekat kiamat. Nah dalam hal ini, karena penurunan al-barakah dari sisi Allah ke permukaan bumi menyangkut perkara gaib, oleh sebab itu kita mesti merujuk di mana keberkatan itu telah diturunkan oleh Allah mesti merujuk bukan cakap ulama, bukan cakap wali Allah. tapi apa yang Allah kata dalam al-Quran dan apa yang Rasul sebut dalam hadis-hadisnya yang sahih Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam al-Quran Rasul sallallahu alaihi wasallam sebut di dalam hadisnya antara lain Allah sebut Ya ayuhal amanu attaqullah. Minta maaf. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayuhal amanu kutiba alaikum usiyam. Kama kutiba ala ladhina min qablikum la'alakum tattaqun. Eh orang-orang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi insan yang bertakwa. Ayat 183. Ayat 185 surah yang sama Al-Baqarah. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Pada bulan Ramadan, Syahrul Ramadan diturunkan di dalamnya mula-mula Al-Quran sebagai petunjuk bagi umat manusia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula menyebut qad ja'akum syahrur ramadan syahrun mubarak ini memberi isyarat dari 100 maaf daripada 12 bulan-bulan selama satu tahun bulan yang paling istimewa dan bulan yang mengandung banyak berkat yang apabila kita beramal kita layak mendapat ganjaran yang banyak dan ganjaran tersebut tetap tidak dikurangi adalah Ramadan sesuai dengan al-barakah diambil dari perkataan al-birka itu bulan kalau hari pula dalam seminggu hari apa yang paling banyak diberi oleh Allah ganjaran melebihi daripada hari yang lain bila bersalawat nilai selawatnya lebih tinggi yaitu hari Jumaat itu sebabnya hari Jumaat dalam seminggu dipanggil dengan Sayyidul Ayyam, penghulu semua hari. Hari apakah yang paling banyak ganjarannya dari sisi Allah dalam satu tahun? Yaumul Arafah. Itu sebabnya dipanggil hari Arafah itu Sayyidul Ayyam Fisana. Dalam satu tahun penghulu hari dalam setahun adalah hari Arafah. Malam pula Malam apakah dalam satu tahun ini panggil dengan malam yang penuh berkat? Lailatul Qadar. Betul tak? Bila kita beramal pada Lailatul Qadar, ganjarannya lebih baik daripada kita beramal seribu bulan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Itu tentang malam yang diberkati. Semua itu ada dalilnya Nah, kitab apa pula? Kitab yang paling diberkati oleh Allah. Apabila dibaca, satu huruf dapat ganjaran sepuluh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Alif satu huruf ganjarannya sepuluh, lam satu huruf ganjarannya sepuluh, mim satu huruf ganjarannya sepuluh. Alif lam mim saja, walaupun kita tidak faham maknanya, di situ saja dah tiga puluh ganjarannya. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil dengan kitab mubarak. Kitab yang penuh berkat. Ini lebih-lebih lagi. Apabila Quran itu jadikan panduan, dijamin tidak akan sesat selama-lamanya. Tempat yang paling banyak diberkati oleh Allah, di mana? Dalam masjid. Itu sebabnya apabila kita salat dalam masjid al-haram Mekah, masjid Nabawi. Masya Allah ganjarannya berlipat-lipat ganda. Sekali salat dalam masjid al-haram sama dengan seratus ribu kali salat di masjid-masjid yang lain. Satu kali salat dalam masjid Nabawi sama dengan lima ratus kali salat dalam masjid yang lain selain masjid al-haram. Sekali salat dalam masjid al-aqsa sama dengan lima ratus. Ada riwayat mengatakan dua ratus lima puluh kali daripada kita salat di masjid-masjid yang lain. Majlis ilmu, ini semua tempat yang sangat-sangat tinggi nilainya di sisi Allah. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis sahih, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah akan permudahkan baginya jalan ke syurga. Ustaz, untuk masuk syurga bukankah iman dan amal saleh? sebagaimana firman Allah dalam surat At-Tin. Sumaradadnahu asfala safilin. Kami akan lempar manusia ke dalam kerak neraka. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kecuali orang yang ada iman dan amal saleh. Bukankah itu memberi isyarat bahwa modal utama untuk masuk syurga adalah iman dan amal saleh? Betul? Tapi apa tapinya iman dan amal saleh tidak ada nilai di sisi Allah bila iman dan amal itu tidak berpaksi kepada ilmu pengetahuan ingin punya iman mesti ada ilmu ingin beramal mesti ada ilmu itu sebabnya ustaz tulis tadi pada awal-awal paparan Islam adalah agama ilmu. Islam adalah agama ilmu. Berapa banyak orang yang mendakwa beriman tapi buat syirik? Berapa banyak orang-orang yang beriman mendakwa perkara-perkara khurafat? Semuanya itu boleh mengakibatkan amalnya hancur. Sebagaimana yang kita sebut semalam yang dipanggil dengan manik syar'i. Siapa seorang beramal tidak ikut cara amalan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam besar kemungkinan amalnya itu ditolak. Coba lihat contoh-contoh amal yang tidak berpaksi, yang tidak berdasarkan kepada ilmu. Ilmu mana yang kita patut ambil untuk kesempurnaan iman dan amal kita, yaitu ilmu dari Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu saja jaminan dari Nabi yang membuat kita selamat dunia dan selamat di akhirat tinggal satu lagi kalau kita boleh tambah mana insan yang paling banyak Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam diri orang tersebut pribadi orang tersebut bagi kita umat akhir zaman insan itu bernama Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insan yang pernah disebut oleh Allah dalam Al-Quran surat Ali Imran maaf surat Al-Ahzab ayat yang ke-21 laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu, hey manusia, umat akhir zaman, terdapat contoh tauladan yang terbaik uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Oleh sebab itu bila kita beramal ikut cara Nabi, garanti amal itu akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Apa sebab? Karena Rasulullah adalah insan contoh, role model. Itu sebabnya ingatkan anak-anak sekalian. Role model kita bukan bintang filem, bukan penyanyi. Role model kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sekarang kita dah faham tafsiran atau syarahan daripada Ramadan bulan yang penuh berkat. Al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Apa makna al-birkah? Kolam. Atau tasik atau danau. Yang ciri-ciri utamanya banyak airnya yang kedua, tetap airnya. Memberi makna, siapa yang mendapat keberkatan dalam hidupnya, dia layak mendapat ganjaran yang banyak dan ganjaran itu tetap tidak akan dikurangi oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya kata Nabi, semua amal anak cucu Adam ganjarannya dari 10 hingga 700. Kecuali kata Allah, Illa siyam, fa'innahu li wa'ana ajzibih kecuali puasa. Puasa adalah untukku. Aku akan beri ganjaran puasa sesuka hatiku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita berdoa mudah-mudahan kita dipanjangkan usia sehingga dapat menemui bulan Ramadan esok untuk tahun 1441. Okey, kita teruskan. Kataballahu alaikum siyamah. Allah telah wajibkan ke atas kamu agar berpuasa pada bulan tersebut. Inilah antara lain yang membuktikan bahawa dalam satu tahun ini kita tidak wajib puasa pada bulan-bulan yang lain dalam setahun kecuali Ramadan saja. Ingat ya, amalan puasa Ramadan ini dia termasuk Ibadat yang mesti kita lakukan dalam Ramadan Amalan dalam Islam terbagi dua Apa dia ustaz? Ada namanya amalan muasa Yang waktunya luas Ada namanya amalan mudayyak Mudayyak maknanya amalan yang waktunya sempit Mesti dilakukan dalam waktu itu. Pada masa itu. Sebagai contoh. Ibadah salat, dia termasuk ibadat muasa. Muasa maknanya masanya luas. Ini sebentar lagi zuhur, jam 1.14 minit. Asar pula 4:17 minit lebih kurang. Kita hendak salat jam 1:30, 1:30 boleh? Nak salat jam 2 boleh? Jam 3 boleh? Walaupun kita tidak nafikan salat awal waktu lagi afdal. Muasah maknanya masanya luas. Begitu juga zakat fitrah. Begitu masuk saja Ramadan, zakat fitrah sudah boleh dikeluarkan. Sampai sebelum imam naik untuk membaca khutbah pada hari raya Idul Fitri. Jadi tiga hari sebelum itu, dua hari sebelum itu, pokoknya pagi-pagi Idul Fitri masih boleh lagi. Tapi apabila kata Nabi, zakat fitrah dikeluarkan setelah selesai salat Idul Fitri maka zakat fitrahnya tidak bernilai zakat dia hanya bernilai sedekah saja sunat maknanya dosa ini tidak menjelaskan masa mengeluarkan zakat itu sudah boleh dari pertengahan atau dari awal Ramadan lagi begitu juga tentang salat Adapun Ramadan ibadat puasa dalam Ramadan dia termasuk mudayyak. Masanya sempit. Bila masuk Ramadan mesti puasa. Tak boleh delay. Umpamanya bagi orang yang dapat order banyak tentang kuih hari raya atau order pakaian untuk menjahit. Lalu kerana banyaknya pesanan Kuih hari raya atau pakaian untuk hari raya. Lalu dia katakan. Saya posponlah puasa Ramadan ke bulan Muharram nanti. Tak apa saya kadak sampai satu bulan setengah pun tak mengapa. Tak boleh. Tak boleh. Puasa Ramadan dia termasuk ibadat mudayyak. Mesti dilakukan on time. Pada waktunya. Tidak boleh kita tangguh-tangguh. Okey. Puasa Ramadan diwajibkan oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau Nabi tadi sebut kataballahu alaikum siyamah, kataba maknanya wajib. Atau iftarada fardu. Allah SWT juga sebut dalam ayat 183 Al-Baqarah. Ya ayuhalladzina amanu kutiba. Kutiba maknanya diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Sebagaimana diwajibkan ke atas umat-umat sebelum kamu. Allah Subhanahu wa taala teruskan ayat itu ayyaman ma'dudat. Puasa yang diwajibkan itu adalah pada hari-hari yang tertentu. Beberapa hari ayyaman ma'dudat, beberapa hari. Itu makna ayyaman ma'dudat. Ayat 184 Al-Baqarah. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, apa maksudnya ayyaman ma'dudat? Kita wajib berpuasa Ramadan itu pada hari-hari tertentu atau berbilang-bilang hari. Nabi hanya memberi isyarat. Begini. Maksud ayah memakdudat lalu Nabi goyangkan tangannya kedua belah tangannya sambil merenggangkan jari jemarinya. Begini kata Nabi. Nabi goyangkan sekali, dua kali dan tiga kali. Maknanya Ramadan itu mesti berpuasa selama 30 hari. Wa ahyanam. Kadang-kadang sometimes Ramadan itu begini. Sekali, dua kali dan kali ketiga Nabi lipatkan ibu jarinya. Maknanya Ramadan yang kita wajib berpuasa kalau tidak 30 atau 29 hari. Itu lihat pengumuman dari kerajaan, pemegang mohor, kita sebagai rakyat akur saja dengan apa yang telah diumumkan oleh Jabatan Agama atau pihak JAKIM. Jangan kita pertikaikan, apalagi sampai mendakwa, oh puasa kita tahun ini tak cukup, tak ada istilah tak cukup. Diriwayatkan bahawa Nabi SAW dapat puasa selama 8, maaf, selama 10 tahun. Dari 10 tahun ini, Saban Ramadan beliau puasa hanya dua kali saja dalam sepuluh tahun itu yang Nabi buat dapat genap tiga puluh. Semuanya lapan Ramadan itu Nabi hanya buat dua puluh sembilan hari. Jadi tidak ada istilah puasa kita tidak sempurna kalau tidak tiga puluh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah serta para penonton yang saya hormati. Bagi yang baru join Ustaz ingin sebutkan bahawa kita sedang memperkatakan tentang topik kelebihan bulan Ramadan secara live. Tadi kita sampai kepada tentang puasa. Puasa sangat banyak kelebihannya, mungkin tidak sesuai untuk kita sebut secara khusus, tapi insya-Allah nanti dalam puasa pun kita akan teruskan program seperti ini baru kita ulas dengan lebih detail. Kita sekarang sedang membahas sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat-sangat perlu untuk kita ketahui sebelum kita memasuki Ramadan. Okey. Kita teruskan dengan penjelasan fihi tuftahu abwabul jinan. Di dalam bulan Ramadan dibuka semua pintu syurga. wa tughlaqu fihi abwabul jahim dalam bulan Ramadan ditutup semua pintu neraka wa tughallu fihi dalam bulan Ramadan diikat dan dibelenggu semua syaitan Ustaz tidak jelaskan sekaligus tiga rangkaian ini dalam bulan Ramadan dibuka semua pintu syurga dalam bulan Ramadan ditutup semua pintu neraka bulan Ramadan diikat semua syaitan ada para ulama hadis mengatakan boleh diterjemahkan secara literal boleh tak salah kata sebahagian kata sebahagian lagi kita hendaklah terjemahkan secara kiasan kedua-duanya boleh apa makna kiasan di dalam bulan Ramadan semua pintu syurga dibuka maknanya berdasarkan amalan-amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan dengan ganjaran yang sangat banyak dan tetap pula ingat Al-Barakah dari perkataan Al-Birkah. Apa keistimewaan kolam? Banyak airnya dan tetap airnya. Disebut pula oleh Nabi ketika ditanya, Ya Rasulullah tolong tunjukkan kami amal apakah yang membolehkan kami untuk masuk syurga. Kata Nabi, Alaika bisiam, hendaklah kamu berpuasa. Ketika ditanya lagi amal apa lagi? Puasa, puasa, puasa Diulang oleh Nabi SAW sampai tiga kali Ini belum lagi kita lihat dari sudut lain Kata Nabi dalam hadis lain Syurga ada beberapa pintu Ada salah satu dari pintu syurga Itu namanya Rayyan Babur Rayyan Babur Rayyan. Pintu tersebut tidak berhak dimasuki. Kecuali untuk orang-orang yang berpuasa saja. Kecuali untuk orang-orang yang berpuasa saja. Hadirin dan hadirat serta para pendengar dan penonton yang saya hormati. Kita tidak nafikan kelebihan salat. tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak sebut. Ada pintu khas untuk orang yang salat saja. Kita tidak nafikan kelebihan zakat, haji, umrah, jihad fisabilillah. Tapi Nabi tidak pernah sebut ada pintu-pintu special untuk orang memasuki ke pintu itu kecuali pintu untuk orang-orang yang berpuasa. Apa maknanya? Ini menunjukkan puasa punya kelebihan mengatasi semua ibadat yang lain. Dari satu segi. Ini belum lagi dari sudut pahala. Kullu amali ibni Adam lahu illa siyam li wa ana Semua amal anak cucu Adam untuknya. Kecuali puasa. Puasa untukku, kata Allah. Ini hadis kursi. Sahih. Semua amal anak cucu Adam untuknya masing-masing. Kecuali untuk puasa. Kecuali puasa. Puasa untukku. Fa'innahu li. Puasa untukku. Wa ana ajzibih. Dan aku akan beri ganjaran puasa sesuka hatiku. Hadis lain mengatakan pula. Semua amal anak cucu Adam. Semua amal anak cucu Adam. Diberi ganjaran satu hingga maaf 10 hingga 700 kecuali puasa puasa aku akan beri ganjaran lebih dari itu tanpa limit itu Sebabnya hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat banyak menyebut tentang kelebihan puasa ini sendiri. Sehingga apabila kita melakukan puasa, kita layak masuk syurga, kita akan layak mendapat ganjaran melebihi daripada ibadat-ibadat yang lain. Cuma bila ditanya, mengapa Allah Subhanahu wa taala menyebut kecuali puasa? Puasa adalah untukku. Dalam kaedah bahasa dalam keadaan ilmu tafsir Sesuatu yang apabila Disandarkan kepada Allah Dia membawa makna ta'zim Wa tashrif Apa makna ta'zim? Pengagungan, tashrif Kemuliaan Apabila sesuatu itu disandarkan kepada Allah Dia membawa Makna agung, hebat Istimewa Ustaz buat contoh. Kitab. Ada kitab Tauhid, ada kitab Fekah, ada kitab Akhlak, ada kitab ini, kitab itu. Bandingkan dengan kitabullah. Mana kitab yang paling mulia dan paling hebat. Bila dibaca, layak mendapat ganjaran walaupun tak faham. Tapi bila faham dan amalkan, garanti tidak akan sesat. kitabullah Al-Quran. Sesuatu yang apabila disandarkan pada Allah, mesti membawa makna hebat. Rasul maknanya utusan. Nabi Muhammad dipanggil Rasulullah, utusan Allah. Hebat tak? Hebat. Rumah imam, rumah PM, rumah TPM, rumah Noja, rumah Bilal. Mana lebih mulia? Rumah Allah. Rumah Allah. Itu sebabnya kata Nabi SAW, nama yang paling baik adalah Abdullah, hamba Allah. Bila hamba itu disandarkan kepada Allah, mesti hamba itu hebat. Orang yang taat, patuh kepada Allah Azza wa Jalla. Itu makna asal Abdullah. Itu sebabnya pemberian nama hati-hati. Abu Lahab, mengapa jadi Abu Lahab? Karena bapaknya menamakan dirinya Abdul Uzza. Uzza itu maknanya berhala. Patung yang disembah. Abu Lahab itu maknanya maaf. Nama asalnya Abu Lahab adalah Abdul Uzza. Coba lihat akibat dari penamaan yang rosak. Akhirnya jadi rosak. Abu Lahab dijamin masuk neraka. Saya selana ranzatalahab akan dilempar Abu Lahab ke dalam api neraka. Demikian, kalau Allah subhanahu wa ta'ala katakan semua amal anak cucu Adam untuknya kecuali puasa. Puasa untukku, lalu puasa dikaitkan dengan Allah menunjukkan puasa mempunyai kelebihan yang luar biasa. Tersebabnya, bulan puasa dipanggil juga dengan bulan sabar. Bulan puasa dipanggil juga dengan bulan sabar. Apa kaitannya? Asabru dalam bahasa Arab maknanya imsak. Menahan. Dan asawmu puasa menurut bahasa juga imsak. Ustaz ulang. Dua bahasa ini asabru. Sabar. Asawmu puasa. Kedua-duanya menurut etimologi menurut bahasa, logatan, menurut logat, kedua-duanya membawa makna yang sama, imsak. Imsak maknanya menahan. sebabnya menahan. Daripada memukul orang, kita dipanggil sabar. Menahan daripada rasuah, sabar. Menahan dari rasa ngantuk, dipanggil sabar. Menahan suami atau isteri atau anak cucu meninggal dunia, sabar. Maknanya menahan, daripada meratap. Asawmu juga imsak. Menahan dari makan, menahan dari minum, menahan dari jima, menahan dari perkara-perkara yang boleh membatalkan dan mengurangi pahala puasa. Menahan mata dari melihat yang haram, mendengar telinga, menahan telinga dari mendengar yang haram. Menahan lidah daripada mengumpat dan menggunjing serta memfitnah orang atau berbohong. Menahan, menahan. Itu sebabnya Bulan puasa disebut juga dengan bulan sabar. Sabar punya kelebihan yang luar biasa. Ketika turun ayat Al-Qur'an bi ashrati amsalihah, setiap amal baik yang dibuat oleh umat Nabi Muhammad ganjarannya minimal 10. Paling kurang 10. Begitu turun ayat tersebut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta, "Ya Rabb, zid li ummati." Tolong tambah lagi ya Allah. Jangan setakat 10, tolong tambah lagi. Lalu Allah Subhanahu wa taala turun ayat 261 dari surat Al-Baqarah yang kita panggil dengan ayat multi level. Siapa yang memberi nafkah? Lalu nafkahnya itu Siapa yang memberi nafkah di dalam jalan Allah, maka akan tumbuhlah daripadanya tujuh cabang. Setiap cabang pula ada seratus biji. Ini yang kita panggil dengan multi-level. Berganda-ganda. Bila kita bersedekah di jalan Allah. Ketika turun ayat tersebut, ayat multi-level, Nabi minta lagi, Ya Rab, zid li'umati, oh Tuhan, tolong tambah lagi ganjaran untuk umatku jangan setakat multi level berganda-ganda lalu Allah Subhanahu wa ta'ala turun ayat yang ketujuh kalau tidak salah atau ayat yang ke-10 dari surat az-zumar apa bunyi ayat itu innamayuwaffasabiruna <tuh> ajrahum Bighairi hisab Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran Pada orang yang sabar As-sabirun Bighairi hisab Iaitu Tanpa hisab Setengah ulama' tafsir mengartikan Tanpa hisab Mereka nanti langsung masuk syurga Tidak dihisab Ada pula yang mengartikan Bighairi hisab Bighairi hisab maknanya unlimited. Tidak ada limitnya. Sangat banyaknya berkat kesabaran tidak ada limitnya. Tidak ada batasannya. Ustaz coba nak menghubungkaitkan kaitkan antara asawmu dengan asabru. Itu sebabnya bulan puasa selalu juga disebut dengan bulan sabar. Ingat ya, Menahan dalam puasa tidak cukup sekedar mahan dari makan, minum, jima dan lain-lain. Semua mesti ditahan. Perkara-perkara yang boleh me, bukan saja membatalkan puasa tapi juga boleh menghabiskan pahala puasa. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda Roba min sa'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atas Berapa banyak orang yang berpuasa yang tak dapat mendapat apa-apa ganjaran puasanya kecuali lapar dan dahaga sahaja. Jadi puasa yang sempurna bukan puasa sekedar menahan dari perkara-perkara yang membatalkan puasa, makan, minum, jima'. Tapi kita juga mesti menahan dari perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Apa dia? Keluar rumah dedahkan aurat. Mengumpat. Memfitnah orang dalam puasa. Memang puasanya tak perlu diganti, puasanya sah. Tapi ganjarannya akan hilang. Itu sebabnya kata Imam Al-Ghazali, puasa ada puasa am ada puasa khas ada puasa khasul khasa ini ada tahapnya orang-orang yang berpuasa ada yang berpuasa hanya sekadar menahan makan minum dan jima itu puasa am puasa khas iaitu puasa orang-orang yang selain menahan dari perkara yang membatalkan puasa juga menahan perkara yang boleh menghabiskan pahala puasanya dan yang ketiga puasa khususul khusus Ini puasa orang-orang seperti para nabi, para wali-wali Allah. Mudah-mudahan kita paling kurang menjadi orang-orang yang berpuasa puasa khas. Okey. Itu maksudnya dalam bulan Ramadan Allah buka semua pintu syurga. Maknanya sangat mudah untuk masuk syurga bila dalam puasa kita lakukan amal-amal sebagaimana yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. ditutup pada bulan tersebut semua pintu neraka maknanya maknanya dalam bulan Ramadan manusia biasanya akan menjadi orang yang lebih baik berbanding sebelum puasa kalau sebelum puasa dedahkan aurat biasanya dalam bulan Ramadan dia akan tutup aurat Kalau sebelum Ramadan dia tidak puasa, dalam Ramadan dia puasa. Kalau sebelum Ramadan dia tidak salat, dalam Ramadan dia akan salat. Relatif menjadi orang yang lebih baik biasanya. Itu sebabnya ditutup baginya pintu neraka. Wa tughallu fihi asyayatin diikat semua syaitan-syaitan. Nah makna kiasannya Seseorang apabila berpuasa, nafsu syahwatnya relatif nisbian akan menurun. Berbeza dengan orang yang tidak berpuasa. Berpuasa akan mengakibatkan seseorang itu menurun nafsu syahwatnya. Ustaz buktikan. Nabi SAW bersabda, Ya ma'asyarah syabab, Eh anak-anak muda. Manistata'a minkumul ba'a falitazawwaj. Siapa di antara kamu yang mampu berpuas? Barang siapa di antara kamu yang mampu kawin, kawinlah segera. Fa'ilam tastati' fa'ilaka bisam. Fa'ilaka bisawm. Fa'innahu lahu wija' au kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam eh anak-anak muda jika kamu mampu untuk kawin kawinlah segera tapi bila kamu tidak mampu kawin, hendaklah kamu berpuasa, sebab dengan puasa dapat menghalang kamu daripada berbuat perkara yang tak senonoh, terutama zina. Dia adalah benteng, puasa adalah benteng. Apalagi dalam hadis lain Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, syaitan berjalan di dalam badan manusia majerat dam. Syaitan berjalan di dalam diri manusia majrat dam. Majra maknanya melalui saluran darah. Wallahu a'lam. Begitu kata Nabi. Oleh sebab itu, dengan tidak makan, tidak minum, walaupun kita berbuka dan sahur, tapi relatif kurang makan dan minum kita bukankah itu memberi makna saluran darah kita akan menyempit bila menyempit saluran darah yang kata nabi syaitan berjalan dalam dirimu sebagaimana perjalanan darahmu bila dikurangi makan minum maka saluran darah yang tadinya melebar menjadi menyempit Betul tak apabila saluran darah menyempit, maka kawasan operasinya syaitan dalam diri manusia juga menjadi berkurang. Itu maksudnya kata Nabi. Apabila tidak mampu kawin, tidaklah kamu berpuasa. Sebab puasa dapat mengekang syahwatmu. Ini yang dimaksudkan sebagai makna kiasan daripada dalam bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala ikat dan belenggu syaitan-syaitan. Eh macam mana ustaz? Ada juga orang yang berjudi, tikam nombor ekor dalam bulan Ramadan. Banyak juga orang yang buat tak senonoh dalam bulan Ramadan. Nah jawapan singkatnya senang saja. Barangkali itulah syaitan-syaitan yang tak sempat diikat. Syaitan ada dua macam. Ada syaitan jin, ada syaitan insan. Lihat ayat 112 dari surat Al-An'am. Wa kadzalika ja'alnakum wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin adwa shayatinal insi wal jinn. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh. Lalu Allah explain dan tafsirkan musuh para nabi terdiri dari dua, syaitan insan dan syaitan jin kita dah biasa sebenarnya menyebut perkara ini. Sebab semua kita tahu ayat terakhir dari surat An-Nas minal jinnati wan nas. Syaitan itu adalah jin dan ada manusia. Ini diperkuatkan lagi oleh ayat 112 Al-An'am. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap Nabi itu musuh, adu. Lalu Allah explain, musuh Para nabi itu ada syaitan insan dan syaitan jin. Bagi kita, kita kenal pasti. Syaitan insan zaman Nabi Ibrahim adalah Namrud. Yang lempar Nabi Ibrahim Rasulullah ke dalam api. Syaitan insan di zaman Nabi Musa Fir'aun. Syaitan insan di zaman Nabi Muhammad yang paling terkenal Abu Jahal, Abu Lahab kata ulama tafsir biasanya dalam al-Quran Allah akan sebut jin dulu baru insan apa sebab kerana Allah cipta jin dulu baru insan insan kemudian pertama malaikat yang kedua jin yang ketiga insan sebab sebelum Adam dan Hawa turun ke bumi bumi sudah ada penghuni iaitu masyarakat jin Iblis itu adalah jin. Itu sebabnya di dalam Al-Quran sebagai contoh ayat 56 surat Az Zariyat. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liyabudun. Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku. Ayat 179 surat Al-A'raf. Walakad zara'na li jahannam kathiran minal jinni wal insi disebut akan kami lemparkan dalam neraka jahanam kebanyakan dari jin dan manusia tetapi dalam bab syaitan sebagai musuh para nabi musuh manusia disebut oleh Allah dalam surat Al-An'am syaitan al wal jinni. Syaitan insan dulu baru syaitan jin. Ini kata ulama tafsir memberi isyarat syaitan insan lebih berbahaya daripada syaitan jin. Syaitan jin apabila diazankan dia lari, baca ayatul kursi dia lari, baca tiga kol dia lari. Syaitan insan tidak. Hati-hati terhadap syaitan-syaitan insan. Sebenarnya kata Allah Kata Rasulullah, pada bulan Ramadan semua syaitan diikat dan dibelenggu. Dengan makna kiasan, maknanya kita sangat kurang nafsu untuk buat perkara-perkara yang tak senonoh. Nah, bahagian akhir. Fihi laylatun khairun min al-fishah. Dalam bulan tersebut, iaitu bulan Ramadan, ada satu malam. Yang nilai malam itu lebih baik daripada seribu bulan nilai malam itu lebih baik dari seribu bulan. Khairun. Allah tidak sebut sawa'un. Laylatul qadri sawa'un. Laylatul qadar sama dengan. Bukan. Khairun maknanya better. Bila kita beribadat di malam malam Laylatul qadar, kita akan dapat Pahala ganjaran daripada Allah lebih baik daripada kita beramal seribu bulan. Seribu bulan itu berapa tahun? Kalau seribu dibagi dengan dua belas banyaknya bulan dalam setahun. Dia akan jadi 83 tahun 4 bulan. Kalau tidak salah. 83 tahun 4 bulan. Hadirin dan hadirat. Untuk sampai umur 84 tahun rasanya belum tentu umur kita. Walaupun ada orang yang berumur 90, 100 tahun tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah menyebut a'mar ummati baina 70 dan 70. Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. In between 60 to 70. sebabnya umat nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah 63 tahun. Betul tak 63 itu in between 60 ke 70? Yes. Alhamdulillah kita diberi oleh Allah umur melebihi daripada 70. Alhamdulillah ustaz sekarang sudah umur 74 tahun. Bulan depan atau dua bulan lagi Julai jadi 75. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita untuk lebih banyak melakukan amal saleh. Begitu juga para jemaah sekalian Allah panjangkan umur. Tapi perpanjangan umur bukan ukuran. Kemuliaan di sisi Allah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah amal kita. Itu sebabnya Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Imam Ash-Syafi'i rahimahullah. Lahir 150, 150 Hijriah. Meninggal 204. Maknanya umur beliau hanya 54 tahun. Itu Hijri. Kalau Masihi dikurangi 2 tahun. Kita dah jelaskan sebelumnya. 52 tahun Imam Ash-Syafi'i umurnya. Tapi umur beliau panjang sebenarnya. Betul tak 52 tahun, 54 tahun untuk ukuran hari ini pun bukan umur yang panjang, betul? Tetapi sebenarnya bila dilihat dari sudut lain, umur beliau panjang. Macam mana panjangnya? Kata para ulama kerana hidup beliau diberkati oleh Allah. Umur 10 tahun dah hafal Quran. Umur 12 tahun dah hafal kitab Al-Muwatta kitab hadis susunan Imam Malik siangnya berjihad berdakwah malamnya qiyamul lail mengarang kitab yang kitab yang dikarangnya kalau masuk dalam almari penuh almari padahal umur 52 tahun kita yang sudah 60 tahun 70 tahun 80 tahun apa kita buat untuk Islam itu maksudnya umur Syafi'i 54 tahun itu umur yang diberkati. Ingat perkataan Al-Birka. Ingat sabda Nabi. Bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali tiga. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat dan anak saleh yang mendoakannya. Imam Syafi'i banyak karangannya. Betul tak? Sampai hari ini beliau di dalam kubur bila kitab-kitabnya dibaca beliau langsung mendapat ganjaran Allahu akbar ini makna hidup yang berkat mudah-mudahan kita semua diberi oleh Allah taufik untuk mendapat keberkatan dalam hidup berbalik kepada Lailatul Qadar Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam ayat 3 kalau tidak salah dari surat Ad-Dukhan menjelaskan tentang Lailatul Qadar. Kalau surat Lailatul Qadar menyebut inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kami turunkan Al-Qur'an di malam Lailatul Qadar. Ayat ini ditafsirkan oleh ayat 3 dari surat Ad-Duhan. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Quran di malam yang penuh berkat. Malam apakah yang dimaksudkan oleh Allah pada ayat 3 surat Ad-Dukhan? Lailatul Mubarakah. Malam yang penuh berkat, dia adalah tafsiran daripada Lailatul Qadar. Itu sebabnya bila seseorang dapat beribadat di malam Lailatul Qadar, Ganjarannya luar biasa, lebih baik daripada kita beramal seribu bulan, seribu bulan enam puluh tiga tahun empat bulan untuk sampai kepada umur lapan puluh empat tahun atau lapan puluh tiga tahun empat bulan jarang-jarang sampai, tapi jangan bimbang apabila kita bersungguh-sungguh pada bulan Ramadan. Lebih-lebih lagi pada 10 Ramadan terakhir. Kita akan layak mendapat ganjaran tersebut. Ingat ya hadirin dan hadirat. Akhir-akhir ini diviralkan. Kononnya. Siapa yang melakukan salat sunat empat rakaat habis isya, Maka ganjarannya seolah-olah dia telah mendapat Lailatul Qadar. Itu diviralkan. Sebenarnya menurut ulama hadis adanya salat sunat empat rakaat atau dua rakaat biasanya kita buat setelah isya dua rakaat ba'diyah isya kadang-kadang empat rakaat memang pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab Abdullah ibnu Abbas pernah lihat Nabi lakukan itu di rumah makciknya empat rakaat setelah isya Nah, hadis tersebut menyebut ganjarannya sama dengan kita mendapat Lailatul Qadar. Nah, ini yang dipertikaikan oleh ulama hadis. Melakukan salat sunat ba'diyah isyak empat rakaat sahih boleh. Tapi tentang ganjarannya itu tidak sahih. Sebab salah satu riwayatnya dari Abu Shaibah. Abu Shaibah ini orang yang ada kecacatan dari sudut ilmu hadis. Sekali lagi, tentang ganjaran salat sunat empat rakaat habis isya, boleh kita lakukan, melakukan, tapi mendakwa bahawa ganjarannya sama dengan mendapat lailatul qadar, kadar. Itu tidak sahih. Itu tidak sahih. Begitu penjelasan daripada ulama hadis. <tuh> Kembali kepada Lailatul Qadar. Apa makna Lailatul Qadar? Lailatul malam Al-Qadar ada tiga maknanya. Kita sebut secara singkat saja. Sebab nanti Ustaz bercadang ingin membuat pencerahan satu topik demi satu topik secara ringkas dengan lebih komplit. Pertama, Al-Qadar maknanya kemuliaan. Lailatul Qadar maknanya malam kemuliaan. Sebab malam itu dapat ganjaran yang luar biasa. Yang kedua, Al-Qadar maknanya sempit. Sebab malam itu malam yang sempit. Mengapa disebut malam sempit? <coughs> bukan maknanya malam itu pendek, bukan. Karena pada malam itu Allah turunkan malaikatnya ke permukaan bumi sangat banyak bilangannya sehingga apabila malaikat boleh dilihat dengan mata kasar tidak ada space di atas muka bumi, tidak ada ruang, semuanya diisi oleh malaikat. Itu maknanya Lailatul Qadar dengan makna malam yang sempit karena dipenuhi dengan malaikat. Sebab bila satu-satu tempat dipenuhi malaikat menunjukkan tempat itu ganjarannya dilipat gandakan oleh Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga, Al-Qadar dengan makna takdir. Lailatul Qadar maknanya malam penentuan takdir untuk setahun mendatang. Malam Allah tetapkan takdir untuk setahun mendatang. Memang betul takdir telah ditetapkan oleh Allah sejak azali. Sejak azali takdir telah ditetapkan oleh Allah. Malah dalam riwayat penulisan takdir setiap manusia ini disuruh oleh Allah kalam menulis 50 ribu tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Itu maknanya azali. Tetapi untuk setiap tahun takdir itu di renew oleh Allah. Ditulis balik ditetapkan balik. Itu sebabnya Lailatul Qadar dipanggil dengan Lailatul Qadar, Qadar dengan makna takdir. Oleh sebab itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat memperbanyak doa pada 10 Ramadan terakhir, terutama pada malam-malam ganjilnya. Minta supaya rumah tangga anak-anak harmoni, minta supaya anak-anak kita yang akan ikut SPM atau UPSR mendapat keputusan yang cemerlang, minta murah rezeki, minta panjang umur, minta tetapkan iman, minta husnul khatimah, semuanya minta di malam Lailatul Qadar. Bila permintaan itu dikabulkan oleh Allah, itulah corak hidup manusia tersebut setahun mendatang. Ramadan akan datang minta lagi. Itu maknanya Lailatul Qadar. Jadi Laila tu maknanya malam Al-Qadar pertama maknanya kemuliaan. Yang kedua malam yang sempit. Kerana terlalu banyak malam itu malaikat turun ke permukaan bumi. Dan yang ketiga malam penentuan takdir. Itu sebabnya Allah berfirman dalam surat Al-Qadar. -Al -Al, -Al Tanazzalul malaikat waruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Turunlah di malam itu Qadar malaikat-malaikat dan Jibril untuk menentukan ketentuan-ketentuan bagi setiap manusia. Urusan manusia. Itu maksudnya ditetapkan balik takdir. Jadi penentuan takdir bukan pada penghujung tahun. Itu sebabnya ada doa akhir tahun. Penentuan takdir setahun mendatang juga bukan pada malam Nisbu Syaban. Sebagaimana dakwan setengah-setengah orang. Yang lebih tepat dan ada dalilnya ialah di malam Lailatul Qadar. Dah. Dah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tutup ucapan singkatnya siapa yang tidak mendapat fadilat dan kelebihan bulan Ramadan sungguh dia orang yang sangat rugi sungguh dia orang yang celaka sungguh dia orang yang tak tahu nak sebut macam mana karena keadaannya sama saja kalau dedah aurat sebelum Ramadan tetap dedah aurat dalam Ramadan kalau tidak salat dalam di luar Ramadan, tetap tidak salat. Kalau tidak puasa di luar Ramadan, tetap tidak puasa. Kalau tikam nomor ekor sebelum Ramadan, tetap tukup tikam nomor ekor dalam Ramadan. Orang macam ini akan jadi orang yang celaka. Na'udzubillah min dalik. Nah, masa lebih kurang berbaki 11 minit, Ustaz akan cuba jawab seboleh yang mungkin pertanyaan jemaah dalam bentuk WhatsApp Iaitu, pertama, pertanyaan pertama, Ustaz boleh tak kita saling bermaafan sebelum tiba bulan Ramadan? Semalam Ustaz dah jelaskan, kononnya ada hadis Nabi, amal kita terutama puasa akan ditolak bila kita tidak bermaafan pada tiga pihak, pertama kepada ibu bapa, yang kedua pasangan, suami isteri. Yang ketiga, orang sekitar kita. Hadis itu hadis palsu. Tapi ini tidak bermakna kita tidak boleh bermaaf-maafan. Ustaz ketika memberi panduan persiapan menghadapi Ramadan, Ustaz ada sebut tiga. Menghadapi Ramadan ini persiapannya ada tiga yang patut kita buat termasuk hari ini. Pertama pasang azam niat agar dapat beribadat dalam bulan Ramadan. Ingat dalam ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kita berniat baik, belum buat lagi dah dapat pahala satu. Bila kita buat dapat sepuluh. Bila kita niat jahat, belum buat tak dapat dosa, tapi bila kita lakukan jahat yang kita niatkan kita dapat dosa satu. Azam. Yang kedua, tambah ilmu. Sebab amal kita tidak akan sempurna tanpa ilmu. Ini dah kita jelaskan dengan panjang lebar. Yang ketiga, kita hendaklah taubat. Taubat pada Allah. Apa sebab? Apa sebab? Sebab ada yang namanya manik syar'i. I. Manik syar'i. Yaitu penghalang amal kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Seperti syirik, hasad, dengki. Termasuk dosa kita kepada orang lain. Ingat, taubat terhadap dosa kepada Allah ada tiga syarat tobat nasuha. Tinggalkan dosa yang kita lakukan seperti minum arak, tinggalkan satu. Yang kedua menyesal, menyesal dulu jahil terlalu ikut hawa nafsu. Yang ketiga azam. Bercita-cita untuk tidak ulang lagi pada masa hadapan Tapi bila dosa kita kecikkan hati orang Mengumpat seorang Syaratnya ada tambah satu lagi Apa dia? Kalau kita terambil orang punya harta Kembalikan Kalau tidak ada lagi Paling kurang minta maaf ke orang tersebut Tersebabnya Menghubungkaitkan Mesti minta maaf kepada suami isteri Kepada ibu bapa Itu tak boleh disandarkan pada Nabi Sebab hadis itu palsu Tapi ini tidak bermakna kita tidak boleh Bermaaf-maafan Sebab boleh menjejaskan amal ibadat kita pada bulan Ramadan bila ada orang lagi merasa tersinggung yang kita tidak minta maaf. Boleh, tapi jangan dikaitkan itu suruhan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab kita memang disuruh supaya bermaaf-maafan. Sebab kematian boleh datang anytime. Yang kedua. Pertanyaan yang kedua, Ustaz. <tuh> Mohon pencerahan. Boleh tak kita bertawassul dengan nama Allah Al Asmaul Husna? Kita boleh berdoa dengan bertawassul dengan nama Allah Al Asmaul Husna nama-nama Allah. Dan kenapa kita tidak boleh berdoa dengan menyebut sifat-sifat Allah, memohon mohon pencerahan ustaz. Okey. Hadirin dan hadirat, Tawasul yang dibolehkan, tawasul maknanya kita lakukan sesuatu sebelum kita berdoa supaya doa kita lekas dikabulkan oleh Allah. Bab tawasul ni ada dua. Ada tawasul masyru', ada tawasul mamnu'. Tawasul masyru' maknanya tawasul yang disyariatkan, yang digalakkan oleh Nabi. Tawasul mamnu', tawasul yang dilarang. Nah, kerana doa ini ibadat, mesti ada contoh dari Rasul sallallahu alaihi wasallam Apa dia contoh dari rasul yang kita patut ikut? Pertama, tawasul dengan menyebut nama-nama Allah. Rasulullah pernah mengajar doa agar hilang rasa sedih, bacalah doa ini selalu. Ya Hayyu, Ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Ya Allah yang Maha Hidup, Ya Allah yang Maha berdiri sendiri atau mengurus makhluk terus-menerus dengan berkat rahmatmu, hilangkanlah apa yang sedang menimpa aku. Mudahnya surat Al-Fatihah. Kita memohon pada Allah, berdoa pada Allah dalam surat Al-Fatihah terletak pada Ihdina Siratul Mustaqim. Betul tak itu doa? Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Tapi sebelum kita berdoa Ihdina Siratul Mustaqim, paling kurang tujuh nama Allah kita disebut. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rab, Al-Hamd, Malik, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Semua nama-nama Allah. Pertanyaan tadi, kita boleh bertawasul dengan nama Allah. Mengapa tak boleh bertawasul dengan sifat-sifat Allah? Boleh. Nama Allah dengan sifat Allah, dalam semua nama Allah ada sifat Allah. Tersebabnya orang-orang alim selalu berdoa. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal la'ula. Ya Allah, kami bertawassul dengan nama-namamu yang baik dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Wa sifatul la'ula. Selain asma' juga kita sebut sifat. Kami bertawassul. Boleh. Jangan kata tak boleh. Pertama, bertawassul dengan nama dan sifat Allah itu pertama. Yang kedua, bertawasul dengan amal saleh kita. Ini pula dalam surat Al-Fatihah iaitu statement kita ia kana abudu, wa ia kana stain. Hanya pada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau tempat kami memohon. Itu statement kita. Oleh sebab itu tidak salah. Andai kata ibu-ibu, bapa-bapa memohon pada Allah ya Allah. Aku bertawasul padamu dengan amal-amal salih yang telah aku lakukan. Sejak aku balik tak pernah tinggal salat. Sejak aku balik tak pernah aku dedah aurat ikhlayat ramai. Sejak aku balik, Ya Allah, aku tidak pernah tinggal puasa sunat Senin Kamis. Atas asara itu, anakku akan mengikuti peperiksaan minggu hadapan. Tolong permudahkan dia. Boleh? Kita menyebut amal saleh kita kepada Allah. Allah sangat suka. Yang tak boleh suka menyebut-nyebut kebaikan pada orang lain. Itu namanya sum'ah. Itu namanya riak. Tapi menyebut sambil merintih. Amal-amal salih yang kita lakukan itu termasuk bertawasul dengan amal salih. Yang ketiga, tamal, tawasul yang dibolehkan. Iaitu memohon orang-orang tertentu, orang-orang salih agar mendoakan kita. Yang penting orang tersebut masih hidup. Ini pernah dilakukan oleh Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Apa kata Umar? Ya Rasulullah, saya bercadang akan pergi umrah ketika itu di Madinah. Nak pergi umrah ke Mekah. Apa jawab Nabi? Silakan wahai Umar. Walakin la tansani fi du'aik. Jangan lupakan daku dalam doamu. Silakan pergi. Tapi jangan lupa ya, di sana nanti bila dah sampai, jangan lupa doakan daku. Ini Dikata para ulama, tawasul melalui doa orang saleh yang masih hidup. Masih hidup ya, bukan orang yang sudah mati. Itu sebabnya dengan menyebut berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Badawi, berkat Syekh Sanusi, berkat Syekh Rifai. Itu orang-orang dah meninggal dunia. Tak boleh. Yang boleh itu bila kita minta jasa baik seseorang untuk mendoakan kita. Tak salah. Boleh. Dan yang terakhir, satu lagi persoalan. Satu lagi soalan. Ustaz, boleh tak berpuasa sunat hari ini? Allahu Akbar. Memang ada dari Nabi SAW. Hari syak, hari ini namanya hari syak. Satu hari sebelum puasa itu dipanggil hari syak. Siapa yang berpuasa pada hari syak, Bermakna dia telah berbuat maksiat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya nabilah, nabi larang. Cuma ada pengecualian kata ulama fiqah. Pertama orang yang kadaknya puasa kadaknya puasa wajibnya tak habis lagi, maka pada hari syak dia boleh berpuasa. Yang kedua orang yang sudah menjadi amalannya puasa senin kamis senin kamis dan kebetulan hari ini Khamis esok Jumaat mula berpuasa satu Ramadan. Karena orang tersebut memang biasa puasa Senin Khamis maka dia dibolehkan. Selain itu takut nanti Ramadan tidak sempurna 30. Ah kita awal-awal jangan. Kalau dengan niat itu tolong sekarang juga berbuka. Sebab dia termasuk maksiat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali terhadap orang yang kita telah sebutkan tadi. Kadaknya belum selesai atau Senin Kamis menjadi amalan dia. Dan yang terakhir, minta maaf, ada satu lagi rupanya. Apa dia? Ustaz, harap dapat Ustaz terangkan ucapan Ramadan Karim adakah ianya betul saya dah buat atau beritahu pada kawan-kawan agar tunggu jawaban dari Ustaz. Mana yang lebih betul, Ramadan Karim atau Ramadan Mubarak? Sebenarnya kita dah jelaskan semalam, tapi bagus juga lah Ustaz ulangi. Baik. Menurut fatwa ulama' di Saudi Arabia. Antara lain Syekh Fauzan Al-Fauzan. Antara lain pandangan Syekh Al-Usaimin. Syekh Bin Baz. Jangan sebut Ramadan Karim. Karim maknanya yang melimpahkan, yang mulia, yang melimpahkan. Sebab bukan Ramadan yang memberi kita ganjaran yang banyak itu. Tapi itu kerja Allah. Oleh sebab itu, istilah yang paling tepat, Ramadan Mubarak. Ramadan yang penuh berkat. Yes, itu boleh. Tapi Ramadan Karim, tidak. Sebab bukan Ramadan yang memberi kita limpahan, kurnia, ganjaran yang melimpah ruah. Itu sebabnya di dalam negara Arab, apabila pengemis minta dari kita sesuatu, lalu kita tidak ada yang tak diberi. Kita selalu sambil angkat satu telunjuk Allah Karim. Allah Karim. Allah Maha Pemurah. Allah Maha Mulia. Dialah sumber segala rezeki. Yang itu tu boleh, Allah Karim, bukan Ramadan Karim. Sebab bukan Ramadan yang memberi kita ganjaran yang berlipat ganda. Karim itu Allah, bukan Ramadan. Tapi Ramadan selalu sama ada Allah atau Nabi Muhammad menggelarkannya sebagai Mubarak bulan yang penuh berkat. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Sebenarnya Ustaz nak beri saja, bukanlah ini promote. Agar sempurna ibadah puasa kita atau ibadat kita, Ustaz sebenarnya telah buat beberapa buku. Ini buku namanya Semat Ramadan. Macam mana dapat puasa dengan sempurna dan berkesan kita akan salat tarawih. Ini bukunya. Bukunya himpunan salat sunat menurut sunnah Nabi SAW. Cukup dengan dalil-dalilnya yang lengkap. Dalam berzikir, kita bagus ikut zikir yang diajar oleh Nabi. Ustaz juga ada buat sudah lama buku ini, iaitu koleksi doa dan zikir dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ustaz juga sudah buat buku ini iaitu Wirid Rasulullah Pagi dan Petang. Ustaz juga ada terjemah satu buku namanya buku Munajat. Cuma buku ini sudah kehabisan stok dan sedang dicetak. Dan terakhir ada lagi buku yang Ustaz sebut berkaitan dengan Ramadan iaitu Etikaf dalam bulan Ramadan. Ini bukan nak promote tapi sekedar nak beritahu jemaah yang menginginkan untuk mendapatkan buku ini mungkin boleh layari Facebook ustaz sebab ada kita sebut di sana lebih daripada 30 buku yang ustaz telah tulis boleh dikirim atau boleh diminta agar dikirim sekian dulu mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ada baiknya ada manfaatnya segala yang baik datang daripada Allah kalau ada terkesan kekasaran bahasa mohon maaf sebab kita manusia biasa tidak maksum sekali lagi ustaz doakan mudah-mudahan kita layak mendapat ganjaran dalam bulan Ramadan tapi jangan lupa Ramadan Mubarak kita hendaklah beramal dengan ilmu yang kita miliki mudah-mudahan kita jumpa lagi insyaallah dengan program esok lagi-lagi kalau tidak salah al-asmaul husna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ما شاء الله رمضان مبارك استاذ رمضان مبارك الحمد لله سلام